Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke saluran Hua Kuo. Ya, Hua Kuo Channel. Dah makan ke belum tuan-tuan dan puan-puan? Jika anda belum makan, tak apa, sila bagi saya beberapa minit untuk saya habiskan dan kongsikan berita yang hangat ini. Jadi, sekiranya anda belum subscribe ke Hua Kuo Channel, sila subscribe sekarang dan sila buka loceng di sebelah dia supaya anda akan menerima notifikasi daripada YouTube apabila saya postkan video baru saya pada masa akan datang. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, sila subscribe Hua Kuo Channel sekarang dan kita tengok berita hangat ini yang bertajuk Belanjawan Akan Dipindah, Penuhi Kemahuan Barisan Nasional, kata penganalisis berita dari FMT. Jom kita tengok. Petaling Jaya, penganalisis sosial politik meramalkan Kerajaan Perikatan Nasional PN akan tunduk kepada tuntutan Barisan Nasional BN berhubung pindaan terhadap cadangan belanjawan yang dibentangkan minggu lalu. Awan Azman Pawi dari Universiti Melaya berkata, majoriti tipis PN dalam Dewan Rakyat menjadikan ia terlalu berisiko bagi Putrajaya untuk menolak permintaan itu. Semalam, bekas Perdana Menteri Najib Razak dalam kapasitinya sebagai pengerusi Kelab Penyokong Kerajaan Barisan Nasional BNBBC berkata, Barisan Nasional tidak akan menyokong belanjawan itu jika kerajaan menolak untuk melanjutkan moratorium bayaran pinjaman bank selama 6 bulan dan mengabaikan permintaan untuk pengeluaran RM10,000 secara one-off kumpulan wang simpanan pekerja, iaitu KWSP. Awang Azman berkata, majoriti kecil Perikatan Nasional menjadikan kerajaan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin sukar untuk meluluskan belanjawan tanpa sokongan kerana bukan sahaja Barisan Nasional, malah Pakatan Harapan PH. Pakatan Harapan mengancam akan menolak belanjawan itu jika peruntukan sebanyak RM85.5 juta kepada Jabatan Hal Ehwal Khas Ijasa tidak ditarik balik. Jika belanjawan itu ditolak, Perdana Menteri perlu meletak jawatan. Okay. Katanya kepada FMT sambil memaklumkan, sebab itu Perikatan Nasional tidak boleh mengabaikan permintaan itu. Beliau berkata, Barisan Nasional mengambil langkah bijak dengan melantik Najib sebagai pengerusi Kelab Penyokong Barisan Nasional kerana beliau boleh menggunakan pengalamannya sebagai bekas Menteri Kewangan. Beliau akan mendapat kredit jika kerajaan memindah belanjawan. Awang Azman turut berkata, Perikatan Nasional berisiko hilang sokongan rakyat jika dua tuntutan Barisan Nasional ditolak kerana ia mewakili permintaan yang popular. Jeneri Amil, Fellow Majlis Profesor Negara, memberitahu FMT, beliau tidak percaya ada pihak yang mahu melihat belanjawan itu ditolak, tetapi memaklumkan peringatan Najib meletakkan Perikatan Nasional dan Muhyiddin dalam keadaan yang sangat sukar. Saya rasa cadangan kerajaan sedia ada yang membenarkan pengeluaran KWSP hanya berjumlah RM500 sebulan bertujuan memastikan kelangsungan dana persaraan. Katanya sambil menambah Najib sebagai bekas Menteri Kewangan sedar perkara itu tetapi mungkin berkeras mahu memperoleh manfaat politik bagi pihak Barisan Nasional. Bagaimanapun, Perikatan Nasional tidak boleh menolak tuntutan itu secara langsung kerana ia terlalu berisiko. Muhyiddin mesti mendahului Barisan Nasional atau bertolak ansur yang saya rasa pasti akan berlaku. Jeneri turut berkata, Perikatan Nasional harus mendengar permintaan Najib supaya mengurangkan peruntukan kepada jasa kerana ia tiada sebarang justifikasi untuk memberikan peruntukan yang banyak kepada jabatan itu.
Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sekian sajalah berita kali ini dan kita akan jumpa pada masa akan datang. Jadi, jangan lupa subscribe ke channel saya. Sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.